Vanida Imran memecah kesunyian, kebenaran di sebalik perceraian dengan Arifabillah Idris. Perkahwinan yang hanya bertahan setahun, Vanida Imran tersungkur di hadapan kebenaran yang menyakitkan. Pada awal tahun lalu, ketika Vanida Imran mengumumkan perkahwinannya dengan Arifabillah Idris, ramai yang menyambutnya dengan senyuman dan harapan. Dunia seni tanah air memandang ke arah pasangan ini sebagai simbol harapan baru. Dua jiwa dewasa yang tampak serasi, matang, dan memahami erti kasih dalam erti sebenar. Tapi siapa sangka, di sebalik senyuman di pelamin, di sebalik ucapan selamat pengantin baru yang bertalu-talu membanjiri media sosial, tersembunyi retakan halus yang semakin membesar hari demi hari. Vanida, seorang wanita yang selama ini tabah menghadapi asam garam industri hiburan selama lebih 2 dekad, tidak pernah membayangkan bahawa perkahwinan kali keduanya akan menjadi satu episod luka yang lebih dalam dari segala peranannya di layar perak. Sebagai seorang ibu, pelakon, pendidik, dan wanita yang sentiasa tampil kuat di hadapan khalayak, siapa yang akan sangka bahawa setiap malam yang dilaluinya selepas pernikahan adalah malam-malam sepi yang penuh air mata yang tidak terlihat. Kerjaya seninya yang suatu ketika menjadi lambang kejayaan wanita Melayu moden, kini menjadi beban yang dia harus tanggung seorang diri. Produksi demi produksi yang tidak menjadi, tekanan daripada pihak industri yang seolah-olah mahu melihat dia kembali bersinar seperti dahulu, dan kini tekanan itu bertambah apabila rumah tangganya mula menunjukkan tanda-tanda rapuh hanya beberapa bulan selepas diijab kabulkan. Menurut satu sumber terdekat, sejak awal lagi terdapat ketidaksefahaman yang ketara antara Vanida dan Arifabillah. Bukan soal cinta yang tidak cukup, tetapi lebih kepada dunia mereka yang terlalu berbeza. Arifabillah, walaupun dikatakan seorang yang tenang dan sederhana, tidak mampu menampung emosi dan keperluan dalaman Vanida. Seorang wanita yang telah melalui badai dan sentiasa perlukan ruang untuk berkembang. Sebaliknya, dia merasa semakin terkurung, bukan oleh status sebagai istri, tetapi oleh kehadiran seorang lelaki yang tidak benar-benar memahami kedalaman jiwanya. Lebih menyayat hati, anak-anak Vanida dari perkahwinan terdahulu juga terkesan secara emosi. Mereka yang selama ini melihat ibu mereka sebagai tiang yang kukuh, mula merasai perubahan. Vanida menjadi pendiam, mudah tersentuh, dan sering termenung panjang. Dalam diam, dia memikul segala kesedihan seorang diri, bimbang jika suara tangisnya akan menggoncang hati mereka yang dia paling sayangi. Puncak segala kelelahan itu berlaku pada satu malam yang tidak akan dilupakan oleh sesiapa yang berada dekat dengan dirinya. Dalam satu produksi pentas yang sepatutnya menjadi kemunculan kembalinya yang besar, Vanida secara tiba-tiba menarik diri di saat-saat akhir. Ramai menyangka ia hanyalah masalah kesihatan atau keletihan biasa. Namun hakikatnya, ia adalah malam di mana dia tersungkur di belakang tabir, menangis dalam diam. Setelah menerima mesej dari suaminya yang penuh kata-kata dingin dan menjauh. Ia bukan tentang pergaduhan, tetapi tentang kesedaran bahawa cinta ini tidak akan menyelamatkannya. Bahawa perkahwinan ini bukan tempat dia boleh bernafas. Setahun. Hanya setahun.
Tapi setahun itu cukup untuk membuatkan Vanida memahami bahawa tidak semua yang bermula dengan indah akan berakhir dengan bahagia. Dia cuba, ya, dia benar-benar cuba. Dari membawa diri ke majlis keluarga Arifah Billah, walau hatinya tidak tenang, hingga bertahan dalam komunikasi yang semakin hambar, Vanida mengorbankan banyak, termasuk harga dirinya, hanya untuk melihat apakah ini boleh diselamatkan. Namun apabila cinta menjadi bisu dan pasangan hidup mula menjadi orang asing dalam rumah yang sama, apalagi yang tinggal. Dalam satu wawancara terbaru yang menyentuh hati ramai, Vanida akhirnya bersuara bukan dengan kemarahan, tetapi dengan ketenangan yang penuh luka. Dia tidak menunding jari. Dia tidak menyalahkan sesiapa. Tapi setiap bait katanya penuh dengan kepedihan yang tertahan terlalu lama. Saya tidak mau anak-anak saya membesar melihat ibu mereka patah. Tapi saya juga tidak mau mereka belajar untuk terus bertahan dalam sesuatu yang menyakitkan. Perkataan cerai bukan sesuatu yang dia impikan. Tapi dalam kesunyian panjang yang dia hadapi, dalam pelukan yang semakin renggang, dan dalam komunikasi yang menjadi asing, Vanida tahu dia harus lepaskan untuk dirinya, untuk anak-anaknya, untuk jiwa yang selama ini hanya meminta satu perkara, kedamaian. Dan kini, dalam kesepian baru yang perlahan-lahan menjadi kekuatan baru, Vanida memulakan lembaran lain. Dia tidak mahu simpati, tidak mencari perhatian. Tapi dia sadar, terlalu ramai wanita di luar sana yang diam, yang bertahan dalam luka kerana takut dicap gagal. Maka dia memutuskan untuk bersuara. Bukan untuk menjatuhkan sesiapa, tapi untuk membela dirinya dan suara ramai wanita yang seperti dia. Perkahwinan itu mungkin tidak panjang, tetapi ia telah meninggalkan bekas yang mendalam. Satu bekas yang tidak akan hilang dalam semalam. Tapi mungkin dalam setiap luka itu ada ruang untuk satu jenis kebebasan yang belum pernah dia rasa selama ini. Dan disinilah dia, berdiri di tengah pentas kehidupannya sekali lagi, kali ini tanpa skrip, tanpa dialog, hanya dengan kejujuran yang lahir dari hati yang pernah hancur. Pagi itu, langit mendung dan suara burung pun seakan enggan bernyanyi. Vanida duduk di tepi jendela, menyelak sedikit langsir batik lusuh yang biasa dipakai arwah ibunya dulu. Tangannya menggenggam cawan kopi yang sudah sejuk, matanya tertancap pada halaman rumah yang senyap. Tidak ada yang luar biasa, tapi dalam ketenangan itu tersimpan ribuan gelombang dalam dadanya. Di atas meja kecil sebelahnya, berserakan skrip drama yang belum disentuh sejak 2 minggu. Kertas-kertas itu penuh catatan tangan, coretan kecilnya tentang nada suara, gerak mata watak, atau momen di mana dia mahu diam lebih panjang dari yang tertulis. Vanida tidak hanya membaca skrip, dia menghidupkannya. Tapi sejak kebelakangan ini, setiap watak yang dia cuba pegang, semuanya pecah berkeping dalam tangannya. Anak perempuannya, Maizara, mengetuk perlahan pintu bilik sebelum menjenguk. "Mama okey?" Suaranya kecil, tapi penuh kekuatan. Seperti dia tahu ibunya sedang berpura-pura kuat. Vanida mengangguk, cuba senyum, tapi air matanya sudah menggenang. Dia cepat-cepat lap dengan hujung tudung. "Mama okey, sayang. Pergi bersiap nak, kejap lagi kita keluar beli barang sekolah." Dia tidak mahu anak-anaknya melihat dia lemah. Tapi mereka tahu. Mereka selalu tahu. Anak-anak punya deria ke-6 tentang kesedihan ibu mereka. Dan Vanida tahu
dia tidak boleh sembunyi lama-lama. Ada suatu malam, kami semua orang tidur, Vanidah bangun dan menulis. Dia bukan penulis, tapi dia perlukan tempat untuk lepaskan semua beban yang tersangkut di kerongkongnya selama ini. Diary kulit hitam itu sudah lama tidak dibuka. Hadiah dari seorang peminat teater 15 tahun lalu yang dia simpan kerana nilai sentimental. Hari ini, aku rasa seperti aku kehilangan sebahagian daripada diriku yang paling penting. Aku tidak tahu sejak bila aku mula hilang senyumku. Mungkin sejak aku mula meyakinkan diriku bahawa perkahwinan ini akan berhasil hanya dengan sabar dan doa. Tapi semakin aku berdoa, semakin aku rasa Tuhan cuba menyuruhku melepaskan, bukan bertahan. Setiap kalimat yang ditulisnya mengalir seperti darah dari luka yang lama tidak diubati. Dia menulis tentang cara Arifabila semakin menjauh, bukan secara fizikal tetapi emosinya. Tentang bagaimana dia menahan tangis di tandas ketika anak-anak menonton televisyen di ruang tamu. Tentang panggilan telefon yang pendek dan dingin, tentang perbualan malam yang hanya tinggal bunyi-bunyi jam dinding. Pernah satu malam, selepas mereka selesai makan malam bersama, Vanidah memandang wajah suaminya dan bertanya dengan suara paling lembut, "Abang bahagia tak?" Tapi tiada jawapan. Arifabila hanya menunduk, menjilat sisa kari di jari dan bangun untuk membasuh tangan. Saat itu, Vanidah tahu, tidak ada lagi yang tinggal untuk diperjuangkan. Di set penggambaran, Vanidah tetap hadir. Walau wajahnya tampak letih, walau matanya bengkak, dia tetap menyapa kru produksi dengan senyuman. Ada kalanya, dia mengasingkan diri di dalam van make-up, memandang cermin lama-lama, seolah cuba mencari semula wanita yang dulu penuh semangat dan berapi dalam setiap geraknya. Dia teringat masa dia baru menceburi bidang seni, betapa dia percaya bahawa seni dapat menyembuhkan apa sahaja. Tapi kini, saat dia berdiri di pentas, mengucap dialog cinta, dia rasa semuanya kosong. Seolah-olah Vanidah sang pelakon sedang memainkan watak Vanidah yang kononnya bahagia. Dan itu memedihkan lebah dari apapun. Satu hari, Vanidah memandu sendirian ke tempat yang selama ini dia jauhi, makam arwah ayahnya. Dia duduk di sisi batu nisan yang sudah mulai usang, menyapu daun-daun kering yang gugur. "Ayah, Vani penat," katanya perlahan. "Vani cuba jadi kuat macam ayah ajar dulu. Tapi bila orang yang sepatutnya jadi tempat berlindung, tiba-tiba jadi orang yang paling banyak lukakan kita. Vani tak tahu nak lari ke mana lagi." Tangisnya pecah di situ. Tidak ada kamera, tidak ada penonton. Hanya dia dan suara hatinya. Dan dalam tangis itu, ada kelegaan. Kerana untuk pertama kalinya, dia membenarkan dirinya merasa, tanpa menyembunyi di sebalik kekuatan palsu. Sahabat rapatnya, Aida, menjadi antara orang pertama yang dia hubungi ketika membuat keputusan untuk bercerai. "Vani, kau pasti ke?" tanya Aida, terkejut tetapi tidak menghakimi. "Kalau aku tak lepaskan sekarang, aku takut aku akan hilang diri aku sepenuhnya," balas Vanidah. "Aku tak marah dia, Ed, tapi aku tak boleh terus hidup sebagai bayang-bayang." Kini, dalam setiap langkahnya ada sedikit demi sedikit kekuatan yang terkumpul. Dia mula menulis puisi pendek di Instagram, tidak secara terang tapi cukup untuk sesiapa yang benar-benar mengenalnya memahami bahawa itu adalah jeritan hatinya yang tersembunyi. Kadang-kadang, menjadi berani itu bukan tentang melawan, tapi tentang berundur. Tentang meletakkan senjata
dan memeluk diri sendiri. Orang ramai mulai meneka. Media mulai mencium. Tapi Vanida tidak terburu-buru memberi kenyataan. Dia tunggu. Dia biarkan dunia bercakap, kerana kali ini dia tidak lagi hidup untuk membuktikan apa-apa kepada sesiapa. Dan mungkin dalam diam-diam itu, Vanida akhirnya menemui sesuatu yang lebih penting dari cinta orang lain, yaitu cinta terhadap dirinya sendiri. Sebuah perjalanan baru sedang menantinya. Beberapa minggu selepas berita perceraiannya mula tersebar, Vanida Imran seolah-olah menghilang dari radar media. Tidak ada kenyataan rasmi, tidak ada sidang akhbar, tidak ada penjelasan lanjut. Cuma satu gambar sunyi di Instagram, bunga putih yang separuh layu di atas buku nota kulit hitam dengan caption pendek. Sesetengah kebenaran tak perlu dijelaskan. Ia cuma perlu diterima. Dan dari situ, kabar angin mula berbisik dalam diam. Ada yang mendakwa dia mengalami tekanan jiwa. Ada yang mengatakan Arifah telah pulang kepada kekasih lamanya. Namun, tidak ada satupun yang benar-benar terjawab. Yang pasti, Vanida tidak lagi muncul di acara-acara hiburan seperti selalu. Dia tidak lagi menjadi wajah utama di poster teater, tidak lagi hadir dalam panel diskusi atau forum wanita. Tapi ada sesuatu yang sukar dijelaskan. Aura tentang Vanida yang masih terasa, walau dia telah menyisih. Di satu sudut kecil sebuah perpustakaan tua di Bangsar, seorang pekerja mendapati buku catatan tanpa nama yang ditinggalkan di celah rak. Isinya penuh dengan tulisan tangan rapi, puisi-puisi pendek, renungan malam, dan cebisan kenangan yang tidak bernama, tapi cukup kuat untuk menggoncang emosi sesiapa yang membacanya. Dia berdiri di hadapan cermin, tapi bayang di seberang kaca bukan lagi dia. Ia hanya perempuan yang belajar untuk tidak menangis di siang hari. Tidak ada nama pada nota itu, tetapi gaya penulisan dan ungkapan emosi yang mendalam membuatkan beberapa pembaca setia seni sastera tempatan mulai berspekulasi. Adakah ini suara sebenar Vanida Imran yang kini menulis dalam senyap? Satu akaun media sosial tanpa profil mula memuat naik potongan-potongan dari buku itu. Pengikutnya bertambah setiap hari. Netizen mula mencari, menyelidik, menyusun petunjuk. Ada yang membandingkan dengan dialog-dialog lama dari watak Vanida di pentas teater, mencari irama yang sama, lenggok yang serupa. Tapi tiada yang dapat mengesahkan, dan mungkin itulah niatnya. Sementara itu, dari satu sumber produksi film bebas, tersebar berita tentang sebuah proyek rahasia yang sedang dalam peringkat awal pembangunan, film yang diadaptasi dari kisah sebenar seorang wanita seni yang hampir kehilangan jiwanya dalam perkahwinan yang sepi. Nama skrip itu disimpan ketat. Tiada siapa tahu siapa penulisnya, siapa pelakonnya, atau sama ada ia fiksyen sepenuhnya. Tetapi ramai yang meneka, ia adalah bentuk penebusan diam-diam dari seseorang yang pernah terbakar dalam terang sorotan media. Pada suatu malam yang hujan, seorang kru produksi terserempak dengan seorang wanita bertudung hitam, berdiri jauh di belakang pentas sebuah panggung seni kecil di Petaling Jaya. Wanita itu hanya menatap, tidak masuk, tidak menyapa. Dia berdiri lama, seolah-olah mendengar gema masa silam bergema dari celah-celah kerusi kosong. Ketika kru itu hampir menghampiri, wanita itu sudah hilang, seperti bayang yang tidak pernah benar-benar hadir. Satu lagi kisah yang muncul dari bibir ke bibir adalah tentang seorang pensyarah sambilan di sebuah universiti tempatan.
yang mengajar kelas seni persembahan dengan cara yang luar biasa jujur dan peribadi. Dia tidak pernah memperkenalkan diri dengan nama sebenar. Hanya dipanggil Cikgu V. Pelajarnya menceritakan bahawa setiap sesi kuliah bersama wanita ini seperti sesi terapi, di mana mereka bukan hanya belajar berlakon, tetapi belajar mengenali luka sendiri. Ada satu pelajar pernah bertanya, "Cikgu pernah gagal cinta?" Cikgu V tersenyum. "Cinta tidak pernah gagal. Kita cuman kadang-kadang tersilap mengharapkan sesuatu yang tidak wujud." Dan di dinding kelasnya, terpampang satu petikan tulisan tangan dengan dakwat merah. Perempuan tidak patah kerana lelaki. Dia patah kerana dia lupa cara mencintai dirinya akhirat hari. Waktu terus berlalu, dan orang ramai mula terbiasa dengan ketiadaan Vanida dalam dunia hiburan. Tapi di kalangan mereka yang peka, kehilangan itu terasa seperti sesuatu yang belum selesai, seperti bab terakhir dalam novel yang halaman akhirnya tiba-tiba hilang. Di satu festival puisi bawah tanah, seorang penyair muda membacakan sajak yang katanya diinspirasikan oleh seorang wanita yang pernah berdiri di tengah ribut dan memilih untuk diam daripada mengaum. Di akhir persembahan, dia meletakkan sebuah kalung kecil berbentuk daun di atas mikrofon. Kalung yang pernah dikenali sebagai aksesori ikonik Vanida dalam sebuah pementasan bertahun-tahun lalu. Apakah ini kebetulan? Atau jejak yang sengaja ditinggalkan? Dan kini, setiap kali nama Vanida disebut, ia bukan lagi hanya tentang film, teater, atau anugerah. Namanya menjadi lambang kepada sesuatu yang lebih dalam. Perjuangan sunyi seorang wanita dalam cinta, kerjaya, dan keberanian untuk berkata cukup. Orang bertanya, di manakah dia sekarang? Ada yang kata dia di luar negara memulakan hidup baru. Ada yang kata dia masih di Malaysia. Hidup sederhana, tapi bahagia. Tapi tak ada siapa tahu dengan pasti. Dan mungkin itulah cara Vanida mau dikenang, bukan sebagai wanita yang kecundang dalam perkawinan, tapi sebagai jiwa yang memutuskan untuk memilih dirinya sendiri, meskipun dalam kesunyian. Setiap bayang, setiap nota tanpa nama, setiap petikan sajak yang muncul entah dari mana, semuanya menjadi potongan mozaik dari sebuah kisah yang belum tamat. Dan kita, para pemerhati yang diam-diam peduli, hanya boleh menunggu. Apakah dia akan kembali suatu hari atau terus menjadi legenda sunyi yang berbisik di antara garis-garis puisi dan pentas-pentas yang ditinggalkan? Kota yang pernah meraihkan namanya kini kelihatan asing, seperti tidak mengenali langkah-langkah yang pernah menggetarkan pentasnya. Di pusat bandar, satu poster lama masih tersisa di papan kenyataan perpustakaan DBKL. Wajah Vanida dalam lakonan klasik sebagai wanita yang melawan norma masyarakat. Warna poster sudah pudar, kertasnya mulai terkelupas, tapi mata dalam gambar itu masih menatap, sayu, jauh, dan seperti masih menunggu sesuatu. Tak siapa peduli poster lama itu, kecuali seorang lelaki tua yang setiap minggu datang dan berdiri menatapnya beberapa minit sebelum berlalu. Tiada siapa tahu siapa dia. Mungkin hanya peminat lama. Mungkin seseorang yang tahu lebih dari yang dia izinkan untuk diceritakan. Dan dalam rumah kecil di pinggir Subang, sebuah meja kayu sederhana menyimpan banyak rahsia. Di laci bawah tersusun kemas manuskrip setengah siap, ditulis dengan mesin taip antik yang hanya berfungsi apabila disentuh perlahan dan sabar. Manuskrip itu tiada tajuk, tapi wataknya jelas. Seorang pelakon yang pernah berada di puncak, kini berhadapan dengan sunyi, dan setiap malam bercakap dengan cermin sambil bertanya, "Adakah aku pernah benar-benar dicintai?" Tak ada siapa tahu Vanida menulis fiction, atau mungkin itu bukan fiction. Mungkin itu hanya serpihan dari apa yang dia simpan. Tidak untuk diterbitkan,
tetapi sekadar untuk memastikan jiwanya tidak hancur sepenuhnya. Kadangkala, pada waktu malam, suara piano perlahan kedengaran dari jendela rumah itu. Melodi yang tidak lengkap, seolah-olah sedang mencari nota yang hilang. Orang sekitar tahu rumah itu hanya didiami oleh seorang wanita dan 2 anaknya, tapi tidak pernah melihat dia keluar. Mereka hanya tahu, setiap kali ada hujan rintik, lampu ruang tamunya dinyalakan, dan bayang seorang wanita duduk di kerusi rotan sambil membaca. Satu ketika, seorang budak penghantar makanan berkata dia pernah dihantar ke rumah itu. Penerimanya seorang wanita bertudung, mata sembab, tapi suaranya lembut, luar biasa. Dia mengucapkan terima kasih 3 kali dan membayar lebih dari harga makanan. Sebelum menutup pintu, dia bertanya, "Adik pernah baca buku puisi?" Budak itu hanya menggeleng. "Kalau ada masa, cobalah," katanya, sambil tersenyum. Senyuman yang anehnya membuat budak itu termenung sepanjang perjalanan pulang. Sebuah artikel tidak bertanda nama muncul dalam majalah seni bebas beberapa bulan kemudian. Ia membincangkan tentang seni sebagai ruang pelarian, dan bagaimana ada seniman yang memilih untuk hidup di luar sorotan setelah terluka. Dalam artikel itu, penulis menceritakan tentang seorang wanita yang kononnya sedang membina semula dirinya dengan menanam herba, membaca buku tebal dari perpustakaan lama, dan mengajar anak-anak di kejiranan tentang sen peran tanpa bayaran. Tiada nama disebut, tapi satu perenggan menggugah rasa. Dia pernah dilihat oleh ribuan orang. Kini dia memilih untuk hanya dilihat oleh cermin, oleh pokok-pokok kecil di balkoni, dan oleh Tuhan yang diajak berbicara perlahan setiap pagi. Orang bertanya, "Adakah itu tentang Vanida?" Tiada jawaban. Dan barangkali tiada siapa mahu jawapan sebenar. Ada sesuatu yang suci tentang memilih untuk diam, tentang tidak menjelaskan segalanya. Mungkin kerana dalam diam itu ada ruang untuk semua orang mengisi kekosongan dengan cerita mereka sendiri. Di festival teater seterusnya, satu nama muncul dalam senarai penulis skrip, VI, inisial ringkas tanpa identiti jelas. Teater itu memukau tentang seorang wanita yang kehilangan suara dan mencari semula jati dirinya melalui benda-benda kecil, secawan kopi, sehelai tudung lama, suara anak-anak, dan cermin retak yang tidak pernah dibaiki. Pada malam pementasan terakhir, seseorang meletakkan bunga putih di pentas, sama seperti gambar yang pernah dimuat naik oleh Vanida. Tiada siapa nampak siapa yang meletakkannya. Tapi penonton tahu, walaupun tanpa kehadiran jasad, semangatnya masih di situ. Malam itu, seorang wanita duduk di barisan belakang. Rambutnya disembunyikan di bawah tudung hitam lembut. Dia tidak bercakap, tidak bergambar, tidak bersalaman. Dia hanya duduk, mengusap jari jemarinya yang dingin, dan sesekali mengangguk kecil pada baris-baris dialog yang kedengaran terlalu dekat dengan jiwanya. Seorang pelakon muda melintasi lorong tempat dia duduk, dan ketika terpandang wanita itu, langkahnya terhenti sekejap. Mereka berpandangan, tiada kata. Tapi mata wanita itu menyampaikan sesuatu yang tidak dapat dilupakan, semacam salam dari seseorang yang telah lama berundur, tapi belum pernah benar-benar pergi. Hari terus berganti, dan kisah tentang Vanida mulai menjadi legenda dalam dunia seni. Sebuah kisah yang diceritakan dari bibir ke bibir tanpa pernah ada kepastian. Generasi baru mengenalnya bukan hanya sebagai pelakon, tetapi sebagai lambang ketabahan dan keindahan dalam senyap. Ada yang kata dia sudah menulis novel. Ada yang kata dia kini tinggal di kampung bersama ibunya yang uzur. Ada pula yang percaya
dia telah berhijrah ke negara lain, membuka perpustakaan kecil di sebuah kota yang tidak ramai tahu. Tapi mungkin lebih penting dari di mana dia berada adalah apa yang dia tinggalkan. Bayang, suara, dan pertanyaan-pertanyaan yang tak terjawab. Kerana tidak ada kisah yang lebih indah bila tidak diceritakan sepenuhnya. Ada cinta yang lebih kuat bila tak diberi nama. Ada luka yang hanya bisa sembuh dalam diam. Dan kita yang pernah menyaksikan langkahnya di layar dan pentas, kini hanya mampu diam, mendengar gema-gema lama, dan bertanya pelan dalam hati, apakah dia baik-baik saja? Tiada siapa tahu, dan mungkin memang begitulah seharusnya.